lepas duduk bersanding, jalan rapat berganding, salam bersalam keliling sambil mata menjeling. Kedua-dua mantan itu Muhammad Helmi bin Haji Ismail serta pasangannya Farah Dalilah binti Rukman pada hari Sabtu 7 Julai 2012, bersamaan dengan 17 Syakban 1433 Hijrah yang beralamat 200 Jalan 000 Muaru Johor Darul Taksim Mangkubon. Kami mengucapkan selamat pengantin baru kepada Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Semoga diberkati bagi kamu kedua pengantin Muhammad Helmi bin Haji Ismail dengan Farah Dalila binti Luqman. Dekatkan mereka kepada kebajikan, jauhkanlah mereka daripada keburukan, dan kurniakan mereka kesenangan di dunia dan akhirat.